Hukum lihat pundan, maknanya yang seksi. Mari kan juga. Dia tak tengok orang puang, dia tengok maknya. Maknya ni orang lelaki yang pakai puang. Lelaki ada pistol, pakai jubaya. Faham? Ha. Kalau dia khunsa tak apa, khunsa wadah wanita tak apa. Faham? Ada pistol, ada apang, tapi dia kecil kot apang ni. Ha, maka walaupun ada pistol, dia boleh pakai baju puang. Kerana dia khunsa wadah wanita. Hak ni dok. Maka dia pergi tengok kondang ni, nak pakai seksi dengan kopek catok, dia pun mari dengan seronok. Hukumnya haram juga. Kerana sebutlah kitab fiqh, haram melihat sama lelaki jika menaikkan nafsu. Tak usah kata, maknya kita tengok kawan kita. Nampak? Ha, kau tengok biasa, kita tengok ngerang. Haram. Ha? Ha. Soalan seterusnya. Hukum laki-laki pakai kain batik. Jadi kalau dipakai itu sehingga dilihat orang kata perempuan, haram. Dari pakai rumah iwak kerja, tak haram. Kerana ikut adab setempat. Kerana adab orang Batak Timur, pakai kain batik tak orang lelaki? Pakai kain batik tak? Nak-nak orang Belah Batak. Nak? Haa, orang Kelaut. Kan pakai kain batik? Neh? Haa, jadi tak haram. Kerana menjadi adab yang diterima ramai. Neh? Haa. Tapi dia pakai kain batik, dia pergi makan huluk. Nampak? Pakai haju kurung. Haa, haram lah. Kerana tu kroh. Cara pakai tu macam orang puang. Nak?